Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita sudah memasuki musim banjir, musim tengkujuh, yang mana hujan akan turun mungkin setiap hari. Maka setiap kali kita menjenguk keluar tingkap rumah dan melihat hujan, marilah kita amalkan satu doa yang mungkin nampak ringkas, tetapi inilah doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza ra'a al-matara qala Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Hadis rawahu al-Bukhari. Daripada Aisyah menceritakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau melihat hujan akan berdoa, ya Allah, semoga hujan ini hujan yang bermanfaat. Hadis riwayat Bukhari. Bermanfaat maksudnya hujan itu tidak memudaratkan dan tidak menjadi musibah. Inilah amalan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu berdoa agar mendapatkan kebaikan daripada hujan. Amalkan doa ini beramai-ramai, sebarkan kepada seramai yang boleh. Mudah-mudahan hujan yang turun ini bertukar menjadi hujan rahmah, bukannya hujan musibah. Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Sebarkan kebaikan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.